Stacey. Hai. Katakanlah Stacey dapat watak untuk berlakon. Watak macam mana Stacey nak bawa? Watak macam mana eh? Watak kalau boleh watak yang makan je, baru kenyangan makan je. Boleh tak macam tu? Tak adalah. Kalau boleh lebih more to karakter Stacey sendirilah supaya senang untuk Stacey. Sebab Stacey tak pernah berlakon, jadi kalau ada lakonan untuk yang first tu kena yang tak jauh sangat dari Stacey lah, baru Stacey boleh belajar. Ya, sama lah kan. Sama sikit dengan karakter. Makanan favorite Stacey di Indonesia. Okay, makanan favorite Stacey di Indonesia. Of course, ayam penyet. Ayam penyet, yes. Dengan nasi padang. Nasi padang. Ucapan Stacey untuk semua peminat dan juga peminat-peminat meletup. Teruskan menyokong Stacey. Teruskan menyokong lagu Not For Sale dan juga lagu Berteman Sepi, lagu Stacey dengan teruskan menyokong. Thank you.